Okay, kita nak mulakan. Tengok kita punya status kredit wallet 1859, cash wallet kosong. Alright, 953. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita on. Minyak pun tak banyak. Okay, tak apa, nanti kita top up. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat datang dan kembali ke Karisma Channel. Kepada anda yang baru mengikuti channel ini, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Jangan lupa tekan butang loceng untuk notifikasi terkini. Terima kasih kita ucapkan kepada anda yang bersama dengan saya selama ini. Alhamdulillah hari ini guys, hari ini bersamaan dengan hari Kamis. Hari Kamis 8 hari bulan Disember 2022. Hari Kamis guys, jam 9.54. Ping masuk, Alhamdulillah. Okay, jom, let's go. Telepon ni lagging guys, confirm lagging ni. 2 hari video saya tak siap. Segambut bahagia tambahan, Jalan Kelapa Muda nak pergi ke RM7 cash, Duta Mas Rojak, Duta Mas Kuartus Kerajaan pintu 2. Alright, jom. Nak tolong kerja kali dah ni. Let's go. Okay, kita drop off lah kakak ni dekat gerai yang dekat on about pisaran Duta Mas ni. Cash RM7. Oh Robby guys, tak sampai 2 km ni ambil dan hantar. Alhamdulillah. Kita ada back to back. Kita ada back to back. Apa ni? Menara Duta pergi ke Wisma UOE Bandar Jalan Pinang. Oh, aku tak ingat dekat mana tu. Menara Duta. Oh, dekat area Jalan Kiapeng. Oh, okay. Menara Duta 2. At the roundabout, take the first exit on Jalan Dutamas 5. Okay, balik area tu. Agaknya hari ni tak boleh shoot lama-lama lah. Kita tak boleh shoot lama-lama ni. Alright, kita singkat-singkat saja. Let's go. Dia suruh cepat sebab dia dah lewat. Alhamdulillah lah, sempat kita sampai sini. RM21 krepe dan submit. Okay, belum ada ping, kita jalan dulu. Tadi belok kanan dia tulis Bukit Bintang. Mana boleh aku pergi Bukit Bintang, aku avoid location. Jadi lurus ni tadi dia cakap pergi KLCC. Mungkin boleh lah kan. Mungkin boleh lah. Cuba tengok. Kita CPCP. Kita jalan CPCP. Kita pergi jalan Ampang lah. Alright, let's go. Okay, kita di jalan ni, Jalan Bukit Bintang, Jalan Imbida pergi sana. Ping masuk Menara Prestige. Oh, kena pusing balik lah ni. Pergi ke Tropicana Gardens. Alamak, tempat aku sesat dulu tu guys. Okay, let's go. Tak apa, jom. Alamak, dia suruh pergi sana. Dapat ke? Tak boleh lah. Alamak, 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 alamak. Aduh, sakit perut ni memikirkan macam mana nak pergi sana ni. Aduh, ya ada batu ni pula. Nak reverse pun tak dapat, kereta belakang pun dah ada. Aduh, ya aduh, nak pusing lah. Minta-minta orang ni tak cancel. Orang ni tadi tekan guys, dia tekan quiet ride. Tengok dia tekan quiet ride. Maksudnya tekan dengar radio pun tak boleh ke guys? Soalan. Bila orang pilih quiet ride, dengar radio pun tak boleh ke? Gitu. Okay, alhamdulillah guys, kita drop off customer kita dekat sini. Drop off Bayberry. Tol tadi saya guna tol RM2. Confirm RM24.30. Confirm payment. Done.
Samit. Okay, saya offline tadi ya sebab nak top up minyak tu. Okay, sinilah kita sesat nak keluar. Oh yo, payah juga nak cari stesen minyak lah dekat area ni. Saya masuk Kota Damansara ni, PJU 5/19. Aku pun tak faham ni guys. Okay lah, layan saja wis ni. 3 km. Let's go. Okay, kita top up minyak dekat sini ya. Kota Damansara 2. Oh, ada KFC ya. Petronas. Okay, let's go. Okay, baik. Jom kita on balik. Bismillah. Apa ni? Tap to accept bookings automatically. Eh, ada option kah? Sekarang ada option kah? Aku tak faham lah guys. Okay, just grab Kova Square, RM7. Pergi Tropicana Gardens Mall. Aduh, susah nyati aku pergi sana. Tak apalah, kita layan. Let's go. Let's take Jalan Shamar 4/1. Jauhnya. Pick up jauh. Fare RM56 je. Aduh, alhamdulillah. SMK Section 4 Kota Damansara. Okay, let's go. Okay, kita drop off ni. Customer dia nak turun dekat sini. LRT Station Surian ni. GrabPay RM7 sebenarnya dia punya drop off tu nah dekat depan Tropicana Gardens, oleh kerana jalan ni bengkok-bengkok, U-turn sana U-turn sini. So dia cakap drop off sini sajalah, dia nak cepat. Alright, let's go. 11:53 pagi. Okay, aku tadi dah offline sebab benda ni tadi nampak pelik guys. Allah Akbar. So aku kena keluar reset dululah, tengok macam mana, apa hal ni, apa hal, apa, kenapa, kenapa kau begini, kenapa kau begini ya. Tak ada juga update. Aduh, sebab salah. Setakat ni kilometer kita 43.5 km. Okay, kita review 45.6 sen, 4 booking. Okay, alhamdulillah. Okay, let's go. Alright, let's go. Okay guys, jom kita sambung. Tadi aku di Petronas Kota Damansara 2, tak kucil. Sekarang ada rasa nak kucil pula. Kita tengok ping macam mana lah. Let's go. Masuklah ping. There you go, ping is coming. Casa Tropicana, 2320 GrabPay pergi Sheraton Imperial Kuala Lumpur. Right, let's go. Kuala Lumpur eh. Let's go. Okay, kita drop off customer dekat Sheraton. Kita biasa. Kita ada tol 23.20 sen. Done. Saya dah offline. Saya ingat nak ambil anak balik sekolah lah. Okay, jom.
Ingin juga nak cuba tu ah. Cuba MD sebab 12.48. Cuba MD lah. Jangan tak cuba guys. Jom. Kalau ada ada. In 300 meters. Keep left to Jalan Kuching. Sementara kita tunggu lampu merah ni. Kita dekat Pertama Kompleks. Kilometer 65.9. Jom kita review tengok. 64 ringgit. 5 job. 64 ringgit 5 job. Okey lah, tak apa. Kita let's go saja. MD balik ke rumah sambil kita nak ambil anak balik sekolah. Let's go. Oi, jalan ni sentiasa sibuk. Fuyo, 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 fuyo. Nampak gayanya MD tak ada yang sangkut. Tak apalah, kita boleh rehat-rehat. Jadi kita mula tadi lebih kurang pukul 10. Sekarang pukul 12.55. Lebih kurang 3 jam. 60 lebih eh. 64 ringgit lah. Okey lah tu. 20 ringgit sejam. Seperti mana yang dijanjikan. Alhamdulillah. Let's go. Baik-baik, kita turn off sajalah. Turn off. Alright, tak apa. Kita layan anak lepas ni. Alhamdulillah. Mungkin kita tak sambung lah. Mungkin kita tak sambung. Kita ada buat kerja lain. InsyaAllah. Tadi saya buat driver survey. Semua saya bagi 5, 5, 5, 5. Now dia tanya, is there anything else you'd like to share with us? What about having an option of location to choose or priority or want? Besides now, location to avoid. Please consider ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam keadaan handphone saya yang serba sebi penuh dengan memori, alhamdulillah, saya rasa saya akan berhenti di sini lah untuk vlog pada hari ini. Sebab saya ada kerja lain nanti. Kita jumpa lagi di vlog yang akan datang. Kepada anda yang masih belum subscribe, sila subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Subscribe itu gratis. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita berjumpa lagi ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye guys. Let's go. Kita di sekolah anak ni. Bye-bye. Zap. Subscribe.